A, ant. B, bug. C, cup. D, duck. E, egg. F, fun. G, gut. H, hut. I, it. J, jug. K, cup. L, luck. M, muck. N, nut. O, ah. P, puck. Q, quack. R, rock. S, suck. T, tuck. U, up. V, vuck. W, walk. X, x. Y, yuck. Z, zuck. Great job!